Assalamualaikum dan Assalamualaikum dan salam hormat. Anda bersama saya Kadup, dan kali ini saya bersama dengan adik Amir kita. So, adik Amir kita ni merupakan talent next kita punya future pelumba lah kan. So, kita ada macam nak minta support daripada semua. So, kita minta adik Amir ceritakan sedikit tentang diri adik Amir. Kita Nama saya Amir Chefi. Saya berumur 15 tahun. Bagi tahun ini saya mendapat nama juara Asia. Untuk tahun depan saya target untuk berlumba di Europe. Tapi dengan itu saya perlukan support kewangan untuk race di Europe lah. Jadi anda semua boleh menderamakan duit kat ini. Kejap, tak dengar. Okay. So, bagaimana kami boleh support Amir? Dekat, boleh dermakan duit dalam link fundraising, GoFundMe. Okay, so macam mana kita nak bagi fund tu? Klikkan link di bawah. So, basically, Cik Amir, adik Amir kita ni, dia pemalu sikit orangnya. So, saya akan bagi tahulah. So, seperti yang anda dengar tadi, dia nak pergi lebih jauh. Dia nak compete dekat Europe. Bagaimanapun, kos untuk pergi compete dekat Europe agak tinggi. So, mereka nak, apa tu, adik Amir nak at least ada budget dalam $30,000. So, cara anda boleh contribute ataupun support adalah dengan, apa orang cakap, menyumbang lah. RM1 ke, RM2 ke, RM3 ke, tak kisah. Asalkan sumbang. Asalkan anda sumbang dengan ikhlas, insyaAllah adik Amir akan mengharumkan nama negara. Itu satu. Yang kedua, cara anda untuk menyumbang, anda boleh pergi dekat, anda boleh cek dekat description, link yang saya akan bagi. Cara nak menyumbang adalah menggunakan debit card atau credit card. Satu. Yang kedua, saya juga akan letak link adik Amir dekat description YouTube dia, sebab dia pun nak belajar buat YouTube, sebab mungkin cara ni boleh kumpul duit untuk dia. So, follow adik Amir. Adik Amir dia akan kongsi dia punya journey go-kart dia. Dia akan tunjuk video-video go-kart dia macam mana. So, kalau anda nak study ataupun anda nak belajar macam mana nak go-kart, anda boleh PM dia ataupun komen dekat YouTube dia. Dia akan terangkan. Alright. So, itu saja daripada saya. Saya ingin mengucapkan good luck kepada adik Amir kita. InsyaAllah, untuk mengharumkan nama Malaysia, kita perlu another next F1 driver. Seriously. Alright. Okay. Thank you guys for watching. Please contribute. Saya pun akan contribute. This is one of my contribution. Tapi saya akan masukkan juga duit. Alright. See you guys. Thank you for watching.